الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا قالوا نؤمن بما انزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون انبياء الله من قبل ان كنتم مؤمنين Sudah Allah Al Azim. Bismas Tarabihi Amusahom. Sejahat sejahat perkara yang mereka lakukan ialah perbuatan mereka. Perbuatan mereka membeli kemenangan kesenangan dirinya sendiri ayat buru bima anzal Allah dengan mengingkari Al-Quran yang telah diturunkan oleh Allah bagia kerana dengki ke ayun azil Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadih bahawa Allah menurunkan dari limpah kurnianya yakni wahyu kepada siapa yang dikandakinya di antara hamba-hambanya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Fabau bi ghadabin ala ghadab dengan sebab itu sudah sepatutnya mereka mendapat kemurkaan Allah bertalu-talu walil kafirin azabun muhin dan orang-orang yang kafir itu akan beroleh azab sengsara yang menghinakan Ayat sebelum ini menyatakan sikap kaum Yahudi dengan kitab suci Al-Quranul Karim. Mereka pada mulanya menunggu-nunggu kedatangan kitab suci Al-Quran Kerana boleh menyelesaikan banyak masalah yang berlaku di kalangan kaum Yahudi Di kalangan kaum Yahudi ini Terutama sekali dalam hubungan antara mereka dengan kaum musyrikin Kaum musyrikin yang menyembah berhala dan menentang sebarang wahyu mereka menganggap masalah ini boleh diselesaikan dengan apabila lahir Nabi sebagaimana dijanjikan dalam kitab Taurat yang mereka baca. Pada mereka kebangkitan Nabi Muhammad jelas bukan sesuatu yang berita yang di yang dicanang-canang di oleh oleh padri-padri tidak tidak kerana dalam kitab Taurat jelas menyatakan sifat Nabi Muhammad dan segala perkara yang mengenai Nabi Muhammad jelas dan kitabnya juga jelas di di diketahui melalui kitab Taurat. Tetapi penyakit Yahudi masih ada. Penyakit yang ada pada mereka ialah perkara pertama bukan kitab suci, bukan agama tapi diri dan darah keturunan mereka. Itu perkara pertama. Agama yang kedua. Agama diletaknya dalam senarai yang kedua, kepentingan diri yang pertama. Jadi walaupun mereka sedar bahawa Nabi Muhammad ini benar datangnya daripada Allah, wahyunya, wahyu kitab suci Al-Quran benar. Tetapi kepentingan mereka terjejas. Oleh kerana itu, boleh kata mereka mahu tidak mahu mesti tolak Baghian kerana mimpi satu penyakit hati iaitulah baghian Baghian ini salah satu daripada perkara afat Afat ala tarif Bahaya yang ada di tengah jalan Maknanya dalam perjalanan menuju akhirat ini Kadang-kadangnya kita Kita disebabkan ada bahaya Ada ada gangguan dalam perjalanan Kita tak sampai tak sampai pergi akhirat menurut yang sepatutnya kerana kerana bagian kerana ada penyakit hati namanya deki deki buang penyakit ini dan dahulu yahudi terhalang daripada sampai kepada kerajaan Allah dan kepada akhirat dan seterusnya ke syurga kerana penyakit ini bagian kerana deki bahawa lain daripada keturunan yahudi boleh terima wahyu ada wahyu jadi dengan sebab itu dengan sendirinya keturunan yahudi mesti tunduk tunduk kepada darah kepada orang yang darahnya bukan daripada darah Yahuda bukan darah daripada darah Yahudi tidak jadi ini satu perkara yang sangat berat kepada mereka perbuatan ini namanya beli dalam Quran bi sama tarau bi sama sejahat-jahat so, perkara istara bihi amfusawdi. mereka mereka beli diri mereka yakni mereka ambil diri mereka kepentingan mereka darah mereka ditolak iman dan dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala itu namanya namanya beli jadi di sini menyatakan perkara itu biksa biksa tu maknanya buruk buruk bila ditambah ma pula di belakang ini maknanya buruk sungguh bek sama secarabih amputahum buruk sungguh perangai perangai membeli kesenangan diri mereka sendiri dia beli bayarannya ialah kufur kepada kepada wahyu yang diturun oleh Allah tidak ada perkara yang demi buruk daripada perkara ini buruknya kufur kepada Allah itu menjadi perkara yang mereka ambil dan dia bayar jadi untuk apa untuk mempertahankan kepentingan diri Bistamas taraubihi ampusahum Jahat-jahat perkara ini terjemahnya Kita kata buruk sungguh perkara yang mereka lakukan Buruknya ialah perbuatan membeli kesenangan diri sendiri Istara yang sari beli Sesuatu yang diambil itu ampusahum diri mereka Kita beli barang Beli barang Artinya kita ambil barang Kita bayarnya harga di sini diri mereka kepentingan mereka darah mereka yang mereka pertahankan bayaran ialah kufur kepada Allah kufur maksudnya di sini itu mana istabah di sini itu terjemah mana beli istara kadang-kadangnya maknanya jual beli jual sebenarnya sama saja sama saja jual beli ini maknanya tukar barang hanya siapa yang ijab siapa kabul yang menentukan jual beli itu Bikamas taraubihi amfusahum Bayangannya Ayat muru bima anzalallah bahwa mereka ini kufur kepada apa yang diturun oleh Allah Bagian kerana dengki Ainazziru Allahu min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi dengki bahwa Allah menurunkan dengan limpah kurnianya yakni wahyu kepada setiap yang dikehendaki di antara hamba-hambanya penentuan siapa rasul siapa nabi ini tidak ada, tidak ada tangan manusia yang boleh menentukannya ini adalah pilihan Allah Subhanahu wa taala dari kalangan hamba-hambanya siapa yang layak dan siapa yang tidak layak itu ilmu Allah yang maha tinggi maha bijaksana Yahudi tidak boleh terima kenyataan ini mereka mahu nabi itu yang mereka tunjuk yang mereka tunjuk Dia ni boleh jadi Nabi Dia ni boleh Nabi Dia ni Begitu mereka mahu Ini tidak boleh diterima Sama sekali Allah yang mempunyai ilmu pengetahuan yang luas Dia tahu siapa yang patut menjadi Nabi Dan siapa yang tak patut jadi Nabi Tidak boleh ditunjuk oleh sesiapa sekalipun Sekalipun dia seorang yang ilmunya tinggi Padri besar sekali Mujtahid utama sekali Misalnya Tidak ada mempunyai Tidak mempunyai hak dan tidak ada siapa pun yang berhak sebenarnya mengaku dirinya Nabi ataupun Rasul yang diutus Allah. Tidak ada. Yahudi tidak boleh terima perkara itu. Tak boleh. Kerana yang kita sebutnya tadi, bagian. Ini adalah satu kesombongan yang ada pada Yahudi. Dan kesombongan ini, kesombongan ini sebenarnya menghalang seseorang dan bahaya yang paling besar sekali dalam kehidupan seorang manusia ain yakuru bima anzalallahu baghya garah nyatakan kepada kita apabila nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke madinah dan nabi membentuk masyarakat bentuk masyarakat ini ini satu perkara yang diutamakan oleh nabi sesampainya di madinah iaitu nabi adakan program al ikha program al ikha ini program persaudaraan islam yang ini mempersaudarakan antara Yahudi antara muhajirin dan Ansar itu yang pertama mempersaudarakan dan ini tidak pernah berlaku sebelum ini sebelum ini umat Arab dia dia tahunya berpuak-puak berkabilah dia tahu dan dia ada nawadi nadi-nadi ada kelab-kelab untuk mereka berpecah belah antara satu dengan lain mereka berbangga dengan syair mereka syair mereka yang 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 memburuk-burukkan orang lain syair mereka bukan syair ya, tauhid tidak Bukan itu tetapi Syair untuk berbangga-bangga dengan darah dan keturunan Puak dan orang mereka Itu yang mereka faham Nabi datang Nabi datang untuk menghapuskan perkara ini Islam perlu ada di atas sekali Pembahagian manusia berdasarkan kepada akidah Tidak berdasarkan kepada kabilah Warna kulit tak ada Hapuskan semuanya itu Programnya ialah Al-Ikha Al-Ishaq bersaudara Islam Al-Muslimuna tatakka fa'udima'uh Orang Islam sama saja dalam mereka Wahum yadun ala man siwahu Mereka bertanggungjawab terhadap orang lain Keselamatan orang lain Jangan dia fikir orang lain itu tidak perlu dia jadi di pelihara Dirinya saja tidak Mesti bertanggungjawab Yang pertama Ikhaf. Berjalan baik uh, uh, program ini pada masa yang sama pula tempat perhimpunan bagaimana? Wujud persaudaraan Islam tempat perhimpunan mesti ada. Sudah ada tempat perhimpunan pada ketika itu. Pergi saja tempat surah ada yang mereka namanya Nawadi. Nawadi, Nadi, Nadi ni klub-klub. Tak boleh tapi kata tempat ini akan menyumbutkan lagi kabilah. tabilah nak dibuangkan. Adakan masjid. Meskipun masjid itu keadaannya terlalu terlalu sederhana. Kalau sudah tapi biarlah di sini tempat orang berhimpun atas nama Allah. Mereka berhimpun di sini untuk zikir, untuk ibadat. Nabi Nabi bangunkan masjid. Yahudi mula tidak senang sebenarnya bila melihat itu. Bila melihat ini mereka tahu bahawa ini Islam sebenarnya Islam kita dibiarkan kita akan jatuh, kita hilang, Yahudi tidak ada lagi namanya Banu Qainuqa, Banu Nadir apa tidak akan ada lagi. Senyap-senyap mereka berkongsi, berkongsi, berbuat pakatan dengan dengan apa nama ni dengan orang musyrikin di Makkah. Satu lagi Nabi adakan juga namanya Dusturul Madinah, adakan undang-undang. Sebab tempat berimpun iaitu masjid sudah ada, konsep persaudaraan Islam sudah ada, undang-undang mesti perlu dikuatkuasakan namanya Dusturul Madinah. Nah, tiga perkara ini Nabi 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 ambil tindakan segera untuk mengadakannya. Tindakan segera. Yahudi mula-mula sekali dia langgar perjanjian ini. Langgar perjanjian iaitu pakatan kerjasama tidak wujud malah mereka mereka musnahkan pakatan ini secara senyap-senyap lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi hapuskan Yahudi di Madinah hapuskan Yahudi Khaibar dihalau Banu Qainuqa Banu semua sekali dihalau sehingga bersih ya, uh, Madinah ini daripada kaum Yahudi Yahudi bersihkan itu caranya caranya apa salahnya mereka salahnya mereka menentang menentang pakatan untuk hidup bersama dan berdamai antara satu dengan lain dan ini dianggap dalam sebuah negeri sangat besar apabila menentang perjanjian itu mengapa mereka tentang perjanjian bahagian di sini ni dia bagian kerana deki deki wahyu diturunkan kepada bukan Yahudi iaitu turun kepada Nabi Muhammad macam mana jadinya mereka apabila menentang apabila deki sabau bi ghadabin ala ghadab dengan sebab itu sudah sepatutnya mereka mereka mendapat kemurkaan bertalu-talu ghadabun ala ghadab murka di atas murka satu murka saja satu lapis sudah cukup berat bila mendapat kemurkaan Allah, tapi bila berlapis-lapis bertalu-talu murka itu di mana tempat yang manusia ini boleh selamat tadi? Tidak ada lagi sebenarnya apabila kemurkaan Allah itu berlaku terhadapnya walil safirin azabun muhin dan orang-orang kafir itu akan beroleh azab sementara yang menghinakan. Azab sementara boleh jadi ada azab tapi tidak hina. Tidak hina dia azab sementara kerana mempertahankan prinsip, kerana mempertahankan prinsip dia diseksa. Tidak hina, malah namanya lebih, lebih, uh, lebih baik, lebih harum kerana mempertahankan prinsip. Tapi ini tidak. Bukan mempertahankan prinsip, bukan berharap menggadaikan prinsip mereka sebagai hamba Allah. Lalu mereka merasakan diri mereka lebih besar daripada keputusan yang dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala lagi. Jadi itu uh, yang dilakukan oleh kaum Yahudi. Walil kafirin azab Wa idza qila lahum aminu bima anzalallah dan wa idza qila lahum dan apabila dikatakan kepada mereka tak penting siapa yang berkata kepada mereka yang mengatakan kepada mereka itu Nasihat datangnya daripada langit Menerusi Nabi Muhammad Ataupun orang-orang mereka yang beriman Orang-orang Yahudi juga yang beriman Nasihatkan kepada mereka Aminu bima anzalallah Berimalah kamu kepada apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad Boleh jadi puak-puak mereka juga Sama-sama Yahudi nasihatkan mereka Kita ni sudah tahu batas juga Kita nak derhaka kepada Allah Kita nak tolak pun Kita tolak mana-mana yang Mana-mana uh, Yang dibuat keputusannya oleh manusia tapi ini keputusan Allah Allah yang melantikkan Nabi Muhammad kalau kita, kita beriman sajalah boleh jadi antara mereka yang menafaat begitu ataupun yang menafaat Nabi Muhammad menusi wahyu al-Quran wa iza qila lahum dan apabila dikatakan kepada mereka dikatakan tidak diketahui siapa yang mengata kerana apa kerana dalam perkara dakwah ini kaedahnya unzur ila maqal wala tanzur ila man lihatlah kepada bukti-bukti yang dia cakap jangan lihat pada orang Ah, ha, Baru kita boleh terima Janganlah bila kita nak lihat Kita nak nilai sesuatu itu Walaupun ucapannya baik Kita tengok dulu orangnya siapa Kalau musuh kita Ya pun baik dia Kata-katanya itu Nasihatnya itu Kita tolak saja Sebab bukan puak kita Ini bertentangan dengan Dasar dalam dakwah Dasar dalam dakwah Lihat apa dia cakap Kadang-kadang Kadang-kadang Kata-kata itu Hikmat Meskipun datang daripada tempat yang buruk Kuzil hikmata anna wajattaha Ambillah hikmat Ambilah ilmu pengetahuan Di mana juga anda perulihinya Kadang-kadang daripada kanak-kanak Kadang-kadang daripada musuh Boleh jadi datang apa yang disebutnya hikmat itu Wa idza qila lahum aminu apabila dicakapkan kepada mereka berimanlah kamu bima anzalallahu kepada apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad yakni untuk meyakinkan lagi kepada mereka dengan disebut, lalu disebutnya ma anzalallahu apa yang diturun oleh Allah maknanya kita bertemu di sini jika kita beriman kepada Allah maka terima saja Terima saja wahyu ini diturun dari Allah kepada Muhammad Kita ber, ber, berbeza titik perbezaannya ialah Muhammad Kita tidak terima Nabi Muhammad sebagai Nabi Tapi kita tidak berbeza tentang Allah Kalau begitu keputusan yang telah dibuat oleh Allah kita terimakan sahaja Ma'anzalallah Bagaimana mereka dengan penuh kesombongan menjawab Qalu nu'minu bima unzil alaina mereka jawab kita hanya beriman kepada apa yang diturunkan kepada kita saja Taurat saja hak Tuhan turun kepada kita kita terima hak Tuhan turun kepada orang lain kita tak boleh terima Oh mereka boleh bahagi lagi di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di mana mereka boleh bahagikan lagi mana-mana yang diturun kepada kita kita terima yang diturun daripada kepada orang lain kita tolak sekalipun yang diturunkan daripada Allah itu untuk semua wayakfuruna bima wara'ahu wa huwa al mereka kufur kepada kitab selain daripada kitab Taurat sedangkan yang lain daripada Taurat iaitu al-Quran itulah yang benarnya benar Taurat benar pada zamannya setelah turunnya al-Quranul Karim tempo layak gunanya sudah sudah ditamatkan sebenarnya macam tu ataupun ataupun Quran datang untuk membuat pengubah suaian kepada apa yang ada dalam kitab Taurat yang sudah tidak layak dipakai lagi undang-undang undang-undang hari Sabtu misalnya itu tak ada dipakai lagi sebab itu undang-undang khas -undang untuk Yahudi untuk Yahudi undang-undang hari Sabtu kita tidak ada lagi jadi kalau begitu turun Al-Quran Lalu mengubahkan hari besar daripada hari Sabtu kepada hari Jumaat. Hari Sabtu sudah tidak ada. Wa huwa haqq lima Sedangkan Al-Quran itu benar lalu membenarkan apa yang ada pada mereka. Quran tidak bertentangan tetapi mengubah sesuai apa yang ada dalam kitab Taurat. Qul qalima taqtuluna anbiya Allah min qablu. Katakanlah kepada mereka, Mengapa kamu kamu bunuh nabi-nabi Allah sebelum ini? Yakni kalaulah mereka ini benar ingin beriman kepada kitab Taurat. Kitab Taurat ini dipakai oleh oleh ramai nabi selepas daripada Nabi Musa. Nabi Musa diutus kepadanya kitab Taurat. Selepas Nabi Musa wafat ramai nabi-nabi datang. Nabi Yesaya, Nabi Yusha, Nabi Zakaria, Nabi Yunus, Nabi Zulkifli, Nabi Daud, Nabi Sulaiman ini mengamalkan kitab Taurat. Aku Taurat. Tolaklah Nabi Daud ini. Nabi Daud ini kitab Zabur dia yang lain-lain itu pasal kitab Taurat. Tidak tahu. Tapi antara antara Nabi-Nabi yang memakai kitab Taurat itu, sebahagian daripada mereka yang dibunuh oleh Yahudi. Dibunuh. Nabi Zakaria dibunuh. Nabi Yahya dibunuh. Jadi wahai Muhammad, jika mereka menggunakan alasan kami mahu kitab Taurat saja, kita nak bekal sampai hari kiamat pun mahu kitab Taurat juga tak boleh kitab lain ini kita kitab baru, ini kita tak faham kita mahu kitab lama juga kalau betul mereka cakap begitu katakan kepada mereka, mengapa kamu bunuh Nabi mengapa kamu bunuh Nabi kitab Taurat mengharuskan kamu bunuh Nabi kamu bunuh mereka mereka yang menyampaikan kitab Taurat itu kepada kamu, mengapa kamu bunuh hujah ini telah membunuh, telah menghapus, mematahkan langsung dakwaan mereka beriman kepada kitab Taurat itu dan ini cara berdebat Cara seseorang untuk berdebat, berdebat carilah alasan yang mematahkan hujah lawan sekaligus. Bila kita pukul, pukul mati. Ha itu caranya. Jangan pukul ini pukul, masih segar lagi. Pukul masih segar lagi, kita kalah pada ketika itu. Tak boleh. Sekali pukul biar padam terus. Qul salimataqtuluna anbiya Allah. Katakanlah mengapa kamu bunuh para nabi sebelum daripada ini? Mereka kata, mereka kata, oh itu itu tok nenek kami, tok nenek kami. Kamu mempersatai, kamu mempertahankan tok nenek kamu. Kalau kamu mempertahankan tok nenek kamu, maka tok nenek kamu juga membunuh Nabi Nabi. Falima taktulu ra anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin jika kamu orang-orang yang benar beriman kalau kamu yang beriman benar beriman terima sajalah ajaran Nabi Muhammad tolaklah ajaran yang selama ini kamu pertahankan itu sekarang zaman sudah bertukar zaman Bani Israel sudah berlalu sekarang sekarang zaman zaman Nabi Muhammad diturun di kalangan orang Arab untuk membawa hidayah menerusi kitab suci Al-Quranul Karim تبدأ بالفلوس كان ولقد جاءكم منساب البينات والله سبحانه وتعالى أسمع